Enggak, itu aja. Oke, bis. Bis benar. Bis langsung. Oke lah, apapun terima kasih banyak-banyak kepada anda berdua. Eh, Fizz tak ada. Mana, tak, bro? Tadi, dari tadi aku dah nyanyi kali aku nyanyi dah. Tak apa, tak apa. Ini lagu sebenar dah nak masuk dah. Kita rencana nak macam mana. Kita layan lagu ni sama-sama daripada drama Nur Kasih deh. Yasin sekarang ni di Hot FM. Kasih kian ku dambakan, rasa hati yang ku pendam pada takdir dan harapan.